apa yang dipasang. Harganya satu ni RM100. Jadi kalau dua RM200. Betah macam ni je. Betah senang. Sangat-sangat lembut. Okey. RM200 dah original. Yang tak tahan. Sportage SL. Jadi sebagai alternatif dapatkan yang Honda OEM Honda CR-V, Honda SBA dia betul tak tahu. Round elevator booth ini sebagai double lebih kurang sama. Okey. Harga ni 100, yang ini 7, dua dapat 15 ringgit, yang dua dapat 200 ringgit.
bolt nombor 21 mm. Kita tekakkan dengan kekuatan 4. Cara menyetak adalah secara silang menyilang.